A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Jadi alhamdulillah, pertama kali mari sama-sama kita mengucapkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana pada malam ini kita dapat dipertemukan di dalam rumah Allah, di mana kita dapat sama-sama mendirikan solat fardu maghrib secara berjamaah di Masjid Darul Hidayatullah. Betul tak? Alhamdulillah, nama masjid antara nama masjid yang paling unik saya dengar. Rumah Hidayah Allah. Alhamdulillah. Dan alhamdulillah saya bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana buat pertama kali saya dapat menjakkan kaki saya di kampung Jemuring, Matu, buat pertama kali dalam usia saya yang lagi muda, 35 tahun. Baru 35 tahun saya hidup di dunia ini. Alhamdulillah, untuk pertama kali saya bersama dengan tuan-tuan dan puan-puan, dan alhamdulillah Allah buka jalan kepada saya, permudahkan untuk saya berkumpul di dalam rumah Allah untuk kita sama-sama berkongsi ilmu. Yang mana tuan-tuan, kehadiran saya pada malam ini bukannya untuk nak mengajar, tetapi nak berkongsi ilmu. Sebab apa? Ilmu itu adalah milik Allah. Datangnya saya untuk menyampai. Sebab apa? Memang dah tugas kita untuk menyampaikan risalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam menyebarkan agama. Kerana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah menyatakan, ballighu anni walau ayah, sampaikanlah daripada aku walaupun satu ayat. Dan terlebih dahulu saya ucapkan yang saya hormati Ayahanda Penghulu, Ayahanda Ketua Kaum, pengurusi Masjid Darul Hidayatullah, Ustaz, cikgu-cikgu, bapa-bapa, rombongan daripada Bintulu, si banyak datang malam untuk 3 orang. Sebab yang lain kami orang berpecah, ada pergi ke Sekaan, Masjid Sekaan, dengan juga Masjid Tian. Sebab ialah kami orang si banyak di situ, berpecah kami orang. Mun kami orang semua berkumpul memang banyak. Tapi terpaksa berpecah sebab esok hari kami orang kena berangkat balik untuk ke Bintulu. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, sebelum saya lanjut untuk tazkirah ceramah saya pada malam ini, ingin saya memperkenalkan diri saya. Nama saya Ustaz Khalidi bin Haji Muhammad Idris, bukan Khalidi Ibrahim. Khalidi Ibrahim dia pengarah JAIS. Saya Khalidi Muhammad Idris, Khalidi Junior, biasa tinggal orang. Sebab saya daripada Majlis Islam Sarawak yang bertugas di Bintulu sebagai penolong imam bahagian. Sama juga dengan imam kita orang situ, Ustaz Nazri, sama juga kami dua. Cuma di Sibu, saya di Bintulu. Jadi saya minta izin Ustaz Munya saya minta izin, lari saya tu. Jadi muslimin dan muslimat yang di Allah, selainnya juga saya berasal daripada Sibu Sarawak, yang mana saya baru bertugas selama 11 tahun di Bintulu. Dan saya berasal dari saya berbangsa Melanau Daru, Tomato Daru, Todaru, Tosai. Amah ko saya tahu amah ko tu Imam Tang Salim. Imam Tang Majid Salim, Tibah Tawan Tawel, Haji Tawel. Buat pernah nijo tang kampung Tian Sabe, Teranum. Saya tijo Teranum mungkin tahu. Anak itu bukan nama bukan nama Walabi, anak Walabi.
Dan saya baru berumah tangga pada tahun 2010. Isteri baru seorang, anak pun baru seorang. Belum berhajat untuk yang lebih daripada seorang, melainkan mun anda kata Imam Nazri tu pula, Ustaz Nazri nya dulu, insya-Allah saya akan menyusul kemudian. Insya-Allah. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Jadi pada malam ini saya bersama dengan tuan-tuan yang mana saya datang adalah untuk mengisi slot di mana saya diberi tugasan untuk memberi ceramah bertajuk kelebihan cinta kerana Allah. Kacak ayat ya. Kelebihan cinta kerana Allah. Sebab apa dikatakan saya dah kacak? Sebab ayat tu yang saya nanggar rata-rata di depan banyak remaja-remaja. Bukan berarti bila kita yang dah lanjut usia, yang otai-otai si boleh bercinta. Boleh. Siapa madah si boleh. Sebab apa? Cinta ini. Sebelum saya bercerita tentang kelebihan, saya cerita dulu apa itu cinta. Apa itu cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang mana kalau kita bercakap tentang cinta semata-mata, cinta itu yang dikatakan seperti mana kita taat. Kita patuh, kita yakin. Sebab bila dikatakan cinta, apa tutur pasangan kita, kita dengar. Bini kita pada, bang, jangan keluar. Taat sih. Taat, walaupun dalam hati itu sakit. Bila dikatakan cinta tu, kita patuh dengan apa yang dipadah. Yang pakai tudung kita yang mungkin kita sayangkan kami, awak bang, patuh. Dan kita yakin bahawanya pun sama-sama mencintai kita. Itu yang kita dikatakan cinta dengan sesama makhluk. Tetapi berbeza dengan Allah, nya ada tambahan. Bila dikatakan cinta kepada Allah, maka akan bertambahlah perkataan iman. Mana iman? Artinya kita yakin kepada Allah. Kita yakin kepada Allah, mengatakan bahawa Allah itu merupakan Tuhan kepada kita. Artinya kita mengakui benarlah dalam syahadah kita, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aku bersaksi bahawa tiada Tuhan yang disembah melainkan Allah, dan aku bersaksi bahawa Nabi Muhammad itu pesuruh Allah. Bila mana kita yakin, kita beriman kepada Allah, maka itulah yang dikatakan cinta dan takwa. Kita akan dapat lari daripada cinta kepada Allah. Sebab apa tuan-tuan? Bila mana kita cinta kepada Allah, Allah kata apa tuan-tuan? Dalam surah Ali Imran ayat ke-31. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Katakanlah, jika kamu benar-benar mencintai Allah, ikutilah aku. Nescaya Allah mengasihi dan mengampuni dosa-dosamu. Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Artinya bila mana kita cinta kepada Allah, apa yang Allah Subhanahu wa taala suruh kita buat, kita ikut. Yang mana Allah Subhanahu wa taala larang kita buat, kita si buat. Ini yang dikatakan cinta. Dan sebelum kita bercakap juga tentang kelebihan mencintai Allah, lebih baik kita berbicara tentang kenapa kita tu perlu mencintai kepada Allah. Kena kita tu perlu ada. Sebab apa? Yang pertamanya, kerana Allah lah yang menciptakan kita. Dalam Al-Quran mengatakan, wa ma khalaqtul jinna wal insan illa liya'budun. Tidak aku jadikan jin dan manusia itu melainkan untuk beribadah kepadaku. Artinya tidak ada orang lain, tidak ada siapa-siapa pun yang berani madah. Kena aku diciptakan oleh Allah. Si tahu kena aku diciptakan. Bila mana kita ada agama, pegangan agama di dalam diri kita, maka kita akan tahu tujuan kita dihidupkan oleh Allah. Kena aku jadi bino ko jadi atau jemurang. Bino ko menjadi tu putih. Jika kau jadi tu putih, regau-regau apa kau putih bias kau buat lebih. Bino ko menjadi tu Arab. Bino ko melahir zaman Nabi sabe. Sebab setiap apa yang Allah buat itu ada maksud yang tersirat. Ini yang kita kena sedia maklum.
Bila mana kita tidak mengetahui tujuan kita hidup di dalam dunia, maka kehidupan kita di dunia ini hanyalah untuk dunia semata-mata. Tetapi bila mana kita beriman kepada Allah, maka kehidupan kita bukannya untuk kehidupan di dunia semata-mata, tetapi untuk mengejar kehidupan yang kekal abadi di akhirat kelak. Ini jelas. Itu yang pertama. Yang keduanya, tuan-tuan muslimin yang dirahmati Allah, karena Allah lah yang memberikan nikmat kepada kita. Ya? Nikmat kepada kita, mun kita nak kira nikmat Allah beri pada kita, ya Allah, si terhitung tuan-tuan. Ya. Nikmat yang saya rasa itu apa? Air. Kita orang sedia minum, saya minum. Nyaman rasa air. Bila sakit tekak, ya Allah, nyaman rasa air walaupun air mineral ajak-ajak. Air kopi sedar. Belum lagi beri air kopi tuan-tuan, baru air mineral. Ya Allah, nikmat Allah. Ya, nikmat air. Kita tuan-tuan, kita tidak menyedari nikmat yang Allah beri kepada kita. Kita hanya suka melihat nikmat yang Allah beri kepada orang lain. Kita sedar nikmat yang Allah beri kepada kita sebenarnya amat bernilai, tidak dapat diganti. Akan dapat diganti tuan-tuan. Kita gagal dengan orang nikmat yang orang kaya dapat. Kena aku jadi miskin, kena orang kaya yang nyaman hidup, bestnya hidup jadi orang kaya. Belum tentu orang kaya yang memang senang hidupnya. Siapa ada orang miskin susah hidupnya? Belum tentu. Jadi kita orang yang sederhana, kita sedar bingung gila dalam hati kita. Orang kaya bingung tuan-tuan. Cukup kita nanggar rumah orang kaya, beza dengan rumah kita. Rumah kita itu banyak berpagar kasih. Saya ada berpagar, apa diduli kita? Orang nak merugak rumah kita pun saya ada apa-apa. Rumah orang kaya bukan main lagi, dengan pagar tinggi 5 tingkat. Di engkahnya kabel elektrik lagi. Ya Allah, si lepas dari dia engkah CCTV. Si lepas dari dia engkah asu. Ya Allah. Nya nak masuk rumah ni pun lagi susah. Tiang pagar lebih tinggi daripada rumah pun ada juga. Ya Allah tuan-tuan. Nak apa? Nak menjaga harta. Kita tuan-tuan yang saya dapat apa? Saya dapat orang nak masuk rumah pun sial pergi. Orang kaya banyak juga benda yang masalah ditimbulkan. Sebab itulah tuan-tuan, jangan kita anggap bila kita miskin kita ajak yang Allah beri ni beri dugaan. Allah beri sama rata kepada kita dugaan. Dugaan setiap orang berbeza. Jangan kita anggap ya Allah kena Allah beri dugaan yang terlampau berat bagi aku. Jangan cakap macam ni. Sebab apa? La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak akan mendatangkan masalah yang mana masalah tersebut tidak mampu ditanggung. Artinya masalah yang kita hadapi pada hari ini adalah masalah yang mampu kita tanggung. Ustaznya nyamannya, kayanya saya ada masalah. Siapa madahnya saya ada masalah? Setiap orang. Masalah kami berat ustaz. Ya Allah. Masalah Najib berat lagi. Sikit dunia nganuknya relax je muka. Kita baru sikit kampung nganuk, ya Allah ya Rabbi sini aku nak engkah muka aku. Baru sikit kampung nganuk, alu nak mak anak saya dapat nerima kenyataan. Sebab ialah kita kena faham tuan-tuan nikmat Allah ini. Ya? Dan manusia ini terlalu banyak kita lupa. Lupa gila-gila. Sebab itulah Allah soal kita dalam Al-Quran, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Apa benda lagi yang kamu nak dustakan? Apa nikmat Allah lagi yang kamu nak dustakan? Allah ada apa? Allah tuan-tuan, manusia ni tuan-tuan, mau kita nanggap lahirnya manusia tuan-tuan dalam keadaan yang tiada apa-apa. Bila dilahirkan, lahir je kita ke dunia, kita si pakai baju. Lahir je kita ke dunia tuan-tuan, tiada geran tanah. Lahir kita ke dunia, tiada ngambil sertifikat. Tiada ngambil apa-apa, telanjang kita keluar daripada perut mak. Tiada kita keluar daripada perut mak, kita pakai emas pakai rantai emas. Tiada. Tiada apa-apa tuan-tuan, tapi Allah Subhanahu Wa Taala beri perlahan-lahan kepada kita. Slow Allah beri. Ya?
Sampailah keadaan kita yang berjaya pada hari itu. Kami orang rombongan dari Bintulu datang ke situ tadi, ya Allah, semua nyebut ya Allah, subhanallah, subhanallah. Apa subhanallah? Rumah orang situ bukan main. Bukan main kaca, bukan main besar. Bayangkan, kita lahir sehingga apa-apa, tapi bila kita dah semakin dewasa, kita mampu memiliki apa yang kita mahu. Walaupun kita sudah dapat semuanya. Manusia tu kalau nak diciptakan dunia, si akan habis, tuan-tuan. Jangan sampai kita bertuankan dengan duit. Sebab apa? Bila kita bertuankan dengan duit, kita si akan sentiasa merasa cukup. Ini yang kita kena sedia maklum. Okay? Sehingga ke manusia tu lupa dengan kejadian kita tu daripada apa? Seperti mana yang kita baca dalam surah Yasin, tuan-tuan, kita manusia ini diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada min nutfah, daripada air mani yang sangat hina. Tetapi Allah angkat darjat kita, darjat manusia ini menjadi nilaian kita menjadi sangat hebat. Malah darjat kita ini lebih hebat daripada para malaikat lagi. Dan inilah antara nikmat-nikmat yang Allah beri kepada kita. Sebab ialah kita patut cinta kepada Allah. Allah sayang kepada kita. Ustaz, kena Allah beri kita madah, kita tu agama Islam, tapi kena kami orang Islam tu miskin, orang yang bukan Islam, orang kafir, semua kaya. Sebab itu ada sifat Rahman dan Rahim Allah. Yang mana sifat Rahman Allah itu adalah menyeluruh, adalah untuk semua manusia. Tetapi sifat Rahim Allah adalah untuk orang Islam. Di dalam dunia tu Allah beri apa yang kita polah. Yang mana mula jahit Allah beri, yang mana mula bagus Allah beri. Tetapi sifat Rahim Allah hanyalah untuk orang-orang yang beriman. Ganjaran yang Allah beri kepada orang yang beriman bukannya di dunia ini semata-mata, tetapi ganjarannya di akhirat kelak. Ini yang kita kena sedia maklum. Jadi kalau kita dah cinta, tuan-tuan, semua benda kita mau beri menasib, menang. Cukuplah kita dengan pasangan kita pun. Waktu berkawan dulu mari, ya Allah, berjanji bukan main kita setia. Lautan api sanggup ku renangi, bukit bukau deki, kata kita. Tapi bila dah nikah, ya Allah, air panas pun bertiup. Bukan main lagi madah lautan api nak direnang, ya Allah. Sebab ialah madah waktu berkawan memang si banyak benda yang si betul. Pembula banyak. Memang, tapi sebab apa? Kita ada cinta, apa-apa yang kita mau, ya Allah, kentut dalam kereta boleh jadi wangi. Sebab apa? Dah sayang, dah cinta. Ya, biasanya orang sayang tu waktu lagi berkawan. Waktu berkawan ngembak jalan gerek kita orang, ya Allah, gerek tersepak batu guguk, siapa bodoh? Siapa bodoh, Ustaz? Batu bodoh. Bodoh batu tu, ya Allah. Sebab gerek guguk. Cuba ada nikah, bini guguk tersepak batu, siapa bodoh? Bini. Bodoh kau ugak-ugak batu ya si tangga kau. Ya Allah, tedah dengan bini, tuan-tuan. Sebab ya, tuan-tuan, kita cinta kepada isteri kita. Kita berkahwin jangan disebabkan nafsu semata-mata. Berkahwinlah disebabkan kerana Allah. Ini yang kita kena sedia maklum. Yang mana pastinya, tuan-tuan, cinta Allah, cinta manusia tu si akan kekal. Tetapi cinta Allah pasti akan kekal abadi. Ini yang kita kena sedia maklum. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Kalau kita dah cinta kepada Allah, tuan-tuan, satu benda yang akan berlaku kepada kita, pasti akan berlaku kepada kita. Apa? Maka akan bergetarlah hatinya. Sebab apa? Dalam Al-Quran, dalam surah Al-Anfal, ayat Allah telah menyebutkan, innamal mu'minuna alladhina idza dzukirallah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu
zadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Sesungguhnya orang-orang yang beriman itu yang sempurna imannya ialah mereka yang apabila disebut nama Allah dan sifat-sifatnya, gemetarlah hati mereka, dan apabila dibaca kepada mereka ayat-ayatnya, menjadikan mereka bertambah iman, dan kepada Tuhan mereka jualah mereka berserah. Enggak, ayat Al-Quran dah madah tuan-tuan. Mun benar kita cinta kepada Allah, orang nganuk nama Allah, orang nganuk Islam, kita akan marah. Kita tuan-tuan, bini kita digagor, dikacau orang, marah si kita tuan-tuan, geram si kita. Si ustaz pembula kita ya. Anak kita dicolek orang, marah si kita, marah. Tetangga kita dianak orang, marah kita. Sebab apa? Sayang. Tetapi bila mana agama kita dianak orang, dihina orang, kadang-kadang kita buat-buat diam, buat-buat si tahu. Adakah itu menandakan kita cinta kepada Allah? Mun benar kita cinta kepada Allah, kita patutnya melakukan sesuatu tuan-tuan. Kita jangan menidakkan benda ini. Tapi kebanyakan pada kita tuan-tuan menidakkan, seolah-olah benda ia si wujud. Ini yang berlaku. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, jadi pada malam ini juga tuan-tuan, okay, saya akan menyebut kepada tuan-tuan, bila mana kita mencintai Allah, saya akan menceritakan dalam sebuah hadis 7 golongan orang yang mana Allah Subhanahu wa taala akan menaungi mereka di bawah naungannya pada hari itu di padang mahsyar. Tidak ada naungan selain naungannya. Ya? Yang mana bila mana kita bercakap tentang padang mahsyar itu tuan-tuan, bukannya satu benda yang ringan, bukan satu benda yang mudah. Di padang mahsyar seluruh manusia dikumpulkan sejak daripada Nabi Adam sehingga kiamat, dikumpulkan di padang mahsyar. Di mana padang mahsyar tu, ya Allah, panasnya tuan-tuan, matahari sejengkal dari palak. Kami orang dekat homestay tu, ya Allah, bukan main di panas sampai tidur buka baju. Baru panas dunia tuan-tuan. Di padang mahsyar sejengkal saja tuan-tuan. Ya Allah, panasnya tuan-tuan. Dalam ketika mana itu tuan-tuan, kita semua manusia, baik laki baik perempuan, dalam keadaan telanjang. Ada orang dah, ustaz, si malukah kita ustaz? Dalam pada waktu itu tuan-tuan, manusia si akan mikir benda lain, melainkan memikirkan keadaan dirinya ini pun. Ini yang kita kena sedia maklum. Dan Allah Subhanahu wa taala, okay, Nabi telah mengatakan 7 golongan yang mana Allah akan naungi di padang mahsyar. Yang mana yang pertamanya adalah imam yang adil. Okay? Bila dikatakan imam yang adil, bukan imam semayang. Imam yang adil adalah pemimpin yang adil. Ya? Bila kita bercakap tentang pemimpin yang adil, saya semua lebih-lebih nak atas kita didibah tu aja. Siapa pemimpin di kalangan kita? Bapak-bapak di situ. Ya? Bapak-bapak adalah pemimpin kepada isteri dan anak-anak. Ini yang dikatakan pemimpin yang adil. Ya? Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun anin ra'iyati. Setiap daripada kamu adalah pemimpin, dan setiap daripada kamu akan dipersoalkan dengan apa yang kamu pimpinkan. Nabi dah nanya, dah madah dah dia. Bapa kita sebagai bapa, artinya adik-adik tu yang laki-laki tu belum kecil, pastinya insya-Allah hari bila dia besar kelak nya akan jadi bapa juga. Ini kita kena sedia maklum, kita sebagai lelaki tuan-tuan, kita akan menjadi pemimpin kepada keluarga kita. Bila dikatakan adil ini, kita meletakkan kepada tempatnya. Sebagaimana contoh tuan-tuan, suami yang adil, bilanya ada 2 isteri, bukan berarti bilanya ada isteri pertama, isteri yang besar badan, isteri kedua kurus badan, nya beri adil, nya beri isteri pertama semangkuk asa sepinggan nasi, yang pertama pun sepinggan nasi. Ia bukan adil. Yang dikatakan adil adalah nya memberi sesuatu yang bersesuaian dengannya. Mun isteri pertama makan 5 tapak nasi, beri. Isteri kedua setapak je pun habis, beri sekali dia dapat. Ia artinya adil, meletakkan sesuatu benda yang tepat pada tempatnya. Okay?
Jangan jadikan adil ini 1 tambah 1 2. Jangan. Mesti sama rata, mengikut kesesuaian. Mun isteri pertama badannya besar, ya Allah, memang XXXXL. Bini kedua XS. Artinya mun nak beli kereta, mun kita beli kereta dengan bini kedua, beli kancil, kecil aja badan. Bini kedua lori. Bini pertama lori, sebab apa? Ikut badan. Adil ya artinya. Jangan beli yang besar kancil juga. Ya Allah, kempis tayar tuan-tuan. Itu yang kita kena sedia maklum. Untungnya suami itu tuan-tuan, ya Allah. Suami untung bila ada isteri. Sebab apa? Suami yang ada isteri, Allah bagi pahala dengan mudah. Macam ni, dengan memberi makanan kepada isteri. Sebab ialah Nabi madah, mun kita tengah makan, jangan marah depan makanan orang tua-tua madah. Sebab apa? Rezeki kita tu. Sebab apa? Dalam rezeki itu ada keberkatan. Bini makan, kita nangga. Makan bini, hitung 1, 2, sekali 2, 3, ya Allah. Setiap suap itu adalah pahala. 40 kali suap bini, ya Allah, 40 pahala. Apa pula kita bang? Saya dah apa-apa ngira pahala. Ya, baru seorang bini. Bayangkan mun andai kata ada 2 bini. Lebih banyak lagi pahala. Tapi mun berani. Mun si berani jangan coba. Ini yang kita kena sedia maklum tuan-tuan. Artinya tuan-tuan, bila dikatakan pemimpin ini tuan-tuan, kita kena laksanakan tugas yang terbaik. Sebab apa? Manusia ini, bila dikatakan pemimpin ini, nya akan dipersoalkan di akhirat kelak dengan apa yang nya pimpin. Kita dah nak masuk ke syurga tuan-tuan, tetapi bila mana kita tidak menjaga orang yang di bawah tanggungan kita, anak-anak kita tuan-tuan, kita sembahyang bagus macam ni pun, tapi bila anak kita masuk neraka dunia hari kelak, na'uzubillah min zalik, bila anak kita masuk neraka, nya akan narik kita sama-sama masuk neraka. Apa sebabnya? Nya madah, aku si semayang disebabkan oleh bapa aku yang si ngajar aku. Sebab ialah kena adil. Kena menjadi suami yang terbaik untuk isteri dan anak-anak. Ini yang kita kena sedia maklum. Sebab ialah kita kena jaga diri kita tuan-tuan. Nak mikul amanah ya mudah. Imam Al-Ghazali telah madah, benda yang paling ringan tu apa? Apa benda yang paling ringan? Meninggalkan solat. Apa yang paling berat? Menjaga amanah, ya Allah. Amanah kita isteri-isteri di belakang, ya amanah kita orang. Anak-anak kita tu adalah amanah kita tuan-tuan. Artinya jangan sekali-kali kita abaikan. Jangan kita nak masuk syurga seorang diri. Kita kadang-kadang tunggang-tunggit semayang dekat masjid. Ya Allah, subuh 5 hari. Ya Allah, nang si pernah miss. 5 waktu si pernah miss tuan-tuan. Tapi anak bini dekat rumah ditinggalkan. Jangan sekali-kali. Ini yang membahayakan diri kita. Itu yang pertama. Yang keduanya tuan-tuan, pemuda yang taat beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam ayat ini tuan-tuan, kenapa Allah Subhanahu wa ta'ala menekankan pemuda yang taat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala? Sebab apa? Si perlu jauh kita nangga tuan-tuan, di mana-mana masjid yang kita melihat, di rumah Allah yang banyaknya muda ataupun yang tua. Yang tua-tua nasib baik dalam tu, ya Allah, hebat tenangga. Miak-miak pun banyak. Jiran lama saya pun ada di belakang. Artinya tuan-tuan, yang pemuda tu belum semua tempat banyak yang taat kepada Allah. Sebab apa tuan-tuan? Kena banyak yang tua-tua di rumah Allah, kena yang muda tu banyak saya ada di rumah Allah. Sebab apa? Secara logik akalnya, minta maaf saya nak madah, yang tua-tua beranggapannya selamat lagi. Yang muda-muda apa? Yang muda-muda beranggapan dirinya akan lama lagi hidup. Sedangkan Allah mengatakan kullu nafsin za'iqatul maut, setiap benda yang hidup pasti akan mati.
Sebab itulah tuan-tuan yang muda, jangan kita orang sangka tuan-tuan kita orang akan hidup lama. Yang dah tua tu memang si lama, tapi yang muda tu jangan sangka kita pasti hidup lama. Bila mana dikatakan yang muda tu taat kepada Allah, itulah yang terbaik. Sebab apa tuan-tuan? Okay. Orang pemuda ini adalah yang merupakan kekuatan sesuatu bangsa. Okay. Kuatnya kita bila mana orang muda-muda tu taat kepada Allah. Ini yang kita kena sedia maklum. Ya. Pemuda si banyak yang ingat Tuhan, pemuda banyak yang ingat dunia. Sebab apa? Nyamuk life. Belum puas dia katanya. Tuan-tuan, jangan kata bila kita dah puas hidup, kadang-kadang yang tua-tua pun kena kita semayang, belum tentunya pada kami semayang. Sebab apa? Kami selamat hidup si. Sebab apa? Nya dah puas hidup, mula salah, mula dosa. Jangan sekali-kali madah puas dalam membuat dosa. Sebab apa? Bila mana kita bercakap, bila mana kita mengatakan kita puas melakukan benda yang dosa, artinya kita bukan bertaubat tuan-tuan. Seolah-olah kita meredai perbuatan kita tersebut. Ini yang kita kena sedia maklum. Jadi tanggungjawab dalam membentuk anak-anak muda supaya taat kepada Allah itu terletak kepada tanggungjawab mak bapak. Ya? Ingat tuan-tuan, dalam mendidik anak-anak itu adalah tanggungjawab mak bapak. Hari itu alhamdulillah banyak kesedaran yang kita melihat tuan-tuan. Anak-anak mak bapak kita tuan-tuan. Di Sarawak tu tuan-tuan, mungkin kita nangga 20 tahun lepas nak nangga sekolah tahfiz, minta maaf. Minta maaf tuan-tuan. Tapi zaman kita nangga, hampir seluruh bahagian di Sarawak tu memang ada satu tahfiz. Ya. Di Mukah sikit. Di Judan sikit, ia pun on the way. Bintulu ada bapa. Matu kelak insya-Allah ada sisat. On the way. Nangga. Benda yang baik tuan-tuan yang kita buat. Dan kebanyakan mak bapak tu tergerak hatinya untuk menyuruh anak-anaknya belajar agama. Di sekolah tuan-tuan, cikgu, ustaz dan ustazah ngajar kepada anak-anak mengatakan bahawa menutup aurat adalah wajib. Tapi bila balik ke rumah, ya Allah, anak-anak bingung tuan-tuan. Di sekolah cikgu madah perempuan mesti menutup aurat, tapi bila di rumah tuan-tuan, mak buka aurat 24 jam. Minta maaf ke madah. Bapa tuan-tuan, ustaz madah apa? Laki haram menggunakan rantai, makai gelang. Tapi bila di luar, ya Allah, bapa makai rantai, kalah rantai basikal. Berat je nangga palak apa? Ngingun. Ya Allah tuan-tuan, oh no segala tuan-tuan. Ya. Ini yang kita takutkan tuan-tuan. Mak bapak inilah yang membentuk anak-anak, sama ada anak ini menjadi Yahudi, Majusi ataupun Nasrani. Kita mau anak kita bagus, kita polah. Kita mau anak kita berjaya, kita kena usaha. Ustaz, kami dah banyak usaha untuk jadikan anak kami berjaya. Tapi bilanya dah usaha-usaha sekalipun ustaz, bodoh juga anak kami itu ustaz. Bebal kata kita, ya Allah. Jangan kita berputus asa. Sebab Allah dah madah setiap orang ada rezeki, setiap makhluk itu ada rezeki tuan-tuan. Bukan kita mencari rezeki, sebenarnya rezeki yang datang agak kita. Tapi kita kena usaha untuk mencari. Bukannya kita niat, ya Allah aku nak makan nasi, datang nasi. Saya dah kena usaha cari nasi. Selepas kita berusaha tuan-tuan, jangan benda yang saya ingatkan kita, jangan sekali-kali kita untuk lupa berdoa kepada Allah. Ada orang tuan-tuan, ustaz, banyak dah usaha kami dengan anak kami ustaz, belajar dah si bodoh juga. Kita lupa nak berdoa kepada Allah supaya anak kita tu berjaya, kasih berjaya. Ada juga yang berjaya, ustaz, anak kami berjaya, tapi tu ustaz, ya Allah, korang hajar gila-gila. Kita lupa nak berdoa. Doa ibu bapa adalah doa yang mustajab, tiada hijab tuan-tuan. Lebih-lebih lagi kalau ibu bapa bangun di tengah malam. Bangun kita di tengah malam tuan-tuan, mungkin kita berdoa kepada Allah, ya Allah, ya Tuhanku, Engkau jadikanlah anak aku ini anak yang pandai, anak yang cerdik.
Dan sekali-sekali jangan lupa untuk mendoakan anak kita menjadi anak yang soleh. Pandaikan anak kita yang akan tetap menjadi anak yang soleh, yang akan tetap taat kepada mak bapak, yang akan tetap taat kepada Allah. Mun kita hanya mendoakan anak kita menjadi anak yang pandai, insya-Allah anak kita duduk hari kelak pandai. Tapi nya si akan jaga kita. Itu yang berlaku tuan-tuan. Anak kita, ya Allah, gago cari duit, gaji besar, anak aku kau tangga, ya Allah, 10 anak aku 10 yang berjaya, tapi raya si balik penuh rumah. Anak aku semua si berjaya, biasa-biasa aja anakku, tapi 10 rayanya ada di rumah. Sebab apa? Anak yang masih merasai perlu ada tanggungjawab dengan mak bapak. Pemuda yang taat kepada Allah yang akan melaksanakan apa-apa pun perintah Allah. Jaga mak bapak pun adalah perintah Allah. Ingat kita anak-anak yang muda-muda tu, kena taat kepada mak bapak, kena sayang kepada mak bapak, kena jaga anak mak bapak kita benar-benar. Sebab apa tuan-tuan? Apabila matinya, ninggalnya mak bapak kita di hari kelak, si akan ada gantinya. Si akan ada ganti. Bini meninggal si hal, ada ganti. Sebab ialah jangan cayak mun laki madah yang kami sayang kita, sepenuh jiwa raga kami, mati kita, mati kami pembula. Jangan cayak tuan-tuan. Hari pertama bini mati, menangis, ya Allah, run-run nangis. Hari kedua keluar igus nangis. Hari kedua keluar Elio nak kahwin lagi yang lelaki. Biar tuan-tuan jangan cayak tuan-tuan. Sebab apa? Ya, kasih dengan isteri, tapi kasih dengan emak, tolonglah. Jangan kita lupa sayang benar-benar, hargai benar-benar mak bapak kita yang ada. Sebab bila dah mati kelak, ya Allah, mun kita balik raya kelak, kita balik rumah, balik kampung, bukan disebabkan adik-beradik, bukan, disebabkan adanya mak bapak kita di kampung. Mun tiada mak bapak, kita nak balik kampung pun tiada rasa, tiada feel kata kita. Itu adalah hakikat. Sebab ialah kita sebagai anak, taatlah kepada mak bapak, hargailah anak mak bapak kita yang ada. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, yang saya minta izin lebih sikit masa. Macam ni kita nak azan lokal macam ni. Macam ni kita azan lokal ataupun saya teruskan. Terus je. Saya minta izin InsyaAllah saya silama. InsyaAllah pukul 12 saya habis. InsyaAllah. Yang seterusnya tuan-tuan, dua orang yang saling menyayangi kerana Allah sehingga bertemu dan berpisah juga karenanya. Ini yang kita kena sedia maklum. Lelaki bersama dengan laki, sayang kepada pasangannya, bukan sayang sejenis, tidak. Sayang disebabkan perasaan sayang dengan sesama Islam. Sebab itulah tuan-tuan, manusia itu tidak akan dapat lagi daripada melakukan kesilapan. Setiap orang ada salah, setiap orang ada kebaikan, setiap orang ada pemandai, setiap orang ada yang si pemandai, memang ada. Artinya manusia itu pastinya hidupnya tidak akan sempurna. Andai kata kawan kita tuan-tuan melakukan kesilapan, tolong jangan bencinya disebabkannya Islam. Kita hanya bencikannya disebabkan peranginya. Dan kita jangan semata-mata benci. Kita tu kena tarik tuan-tuan, kena tarik. Kita sayang dengan jiran kita, tolonglah tariknya ke rumah Allah. Sebab apa tuan-tuan? Dalam kubur kelak, Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihah inna muqinun. Orang dalam kubur kelak tuan-tuan, dalam neraka kelak tuan-tuan. Manusia dalam neraka berhadapan dengan Tuhan. Ya Allah, kami dah rasa neraka yang macam ni, kami dah langgar neraka yang macam ni, kami dah udah cerik dah tutan dah kau neraka dah kubah, lasuk dah kubah, sengsara dah kubah. Kau nyabi, kau lahir datang tu dunia lagi, untuk kerja kau buat kerja dau-dau, kau nak buat bersedekah tidak, kau buat nak amal tidak, me akan tuan-tuan, me akan kena, si akan dapat tuan-tuan.
Sebagaimana seorang emak yang melahirkan anak, bila lahir anaknya sendiri suka masuk balik, si akan dapat. Semialah keadaan kita bila kita dah mati, kelak kita akan dapat balik ke dunia tu. Sebab tu peluang kita. Orang di akhirat kelak di dalam neraka kelak, ya Allah, nya akan saling menyalah orang lain disebabkan kesilapannya. Kita si semayang. Imam kami orang, ya, hari-hari limpas rumah kami, si pernah ngajak kami sebanjak panjang. Ya Allah, tuan-tuan, tolonglah tuan-tuan. Jangan kita nak masuk ke syurga seorang diri, tetapi bila mana kita sayang dengan jiran kita, ajak jiran kita. Sebab ya tuan-tuan, siapa jiran-jiran kita yang kita nangga? Orang yang menyayangi kita tu siapa? Yang kita nampak pada masa tu yang kita benci. Tabligh sebelum semayang, apa polanya nunggah kita ngetok pintu, Assalamualaikum. Ya Allah, Assalamualaikum 3 kali nya beri salam, seolah-olah rumahnya nang rumah berpenunggu nang seda orang. Sebelum beri salam bukan main gibisi orang dalam. Kita benci kehadiran dan tabligh tu nunggah kita untuk ke rumah Allah. Sedangkan tujuannya tadi adalah untuk sama-sama kita untuk mendapat syurga Allah. Nya sayang kita tuan-tuan. Tapi kita menidakkan kasih sayang sedaknya, kita yang rugi. Di akhiratlah andai kata kita tidak dapat masuk syurga disebabkan kelakuan tersebut, kita dapat nak menyalahkan sidaknya. Ini jelas. Kita kena tarik tuan-tuan, kita pergi ke kita bertemu kerana Allah, kita pergi pun kerana Allah. Ini yang kita kena sedia maklum. Sebab ya sebenarnya kita orang, saya bertemu kerana Allah dengan kita orang. Menengah-menengah pakai apa? Saya nak datang dengan kita orang. Banyak di masjid suruh dekat Bintulu Nun saya agak nyalau pun saya susah mau agak. Tapi disebabkan perasaan kasih sayang di antara sama kita, sama-sama kita masuk ke syurga Allah, saya sanggup datang. Tapi pergi situ kelak tolong, jangan disumpah. Cakap Ustaz Tiang anu ajak-ajak. Tolong tuan-tuan. Jangan tuan-tuan. Sebab apa? Kita sama manusia tu, tolonglah. Sebab itulah Allah mengatakan hablu minan nas wa hablu minallah. Hubungan kita dengan Allah dan hubungan kita dengan manusia kena atur tuan-tuan. Yang seterusnya tuan-tuan, lelaki yang diajak seorang wanita untuk berbuat maksiat namun berkata, inni akhafullah, sesungguhnya aku takut kepada Allah. Ayat ini tuan-tuan, seorang lelaki diajak oleh wanita untuk melakukan maksiat dan lelaki itu mengatakan, inni akhafullah, aku takut kepada Allah. Kena dalam ayat ini tuan-tuan, dalam hadis ini mengatakan, perempuan mengajak lelaki, tetapi itulah keadaan yang sebenar. Perempuanlah yang mengajak kepada benda yang si bagus. Minta maaf saya nama dah. Nabi tuan-tuan ketika mana Isra dan Mi'raj, yang paling banyak di dalam neraka adalah wanita. Disebabkan 2 perkara, 2 lubang yang si jaga. Lubang yang pertama, mulut. Ya Allah, mulut tuan-tuan. Mulut nang si habis-habis. Perempuan beza dengan laki, orang laki beza dengan perempuan, orang laki bertemu dengan laki. Ya Allah, kereta aku tek, ya Rabbi, rosak kereta aku tek. Hal kereta, hal dunia yang benda-benda simple saja. Perempuan tuan-tuan, bila perempuan bertemu perempuan, kebanyakan, bukan semua, perempuan bertemu dengan perempuan 15 minit pertama cerita benar, nak selebihnya cerita bulat. Si tahu apa nak kelakar. Kau tahu si laki aku, kau badan laki aku pano kau, ya Allah, nang anu aja kerja. Saya ada benda lain, bil laki ni pun dia anu. Diceritanya dengan perempuan sikit ya. Perempuan yang tadi nak dengar tadi cerita dengan orang lain. Aku dengar kau Siti madangan aku, lakinya, badan lakinya ada pano, ada kudis kau ditambah lagi. Seorang perempuan lagi cerita dengan perempuan lain lagi. Kau tahu sih aku dengar cerita laki Siti kau ada pano, ada kudis, ada kayap kau, ya Allah. Perempuan yang dengar ketiga cerita dengan orang lain. Betulkah laki Siti ada pano, ada kudis, ada kayap berlubang badannya kau, ya Allah, nambuk na laki Siti, minta maaf mula ada Siti belakangnya. Sebab ya tuan-tuan, jangan cerita benda pelik-pelik.
Sebab benda pelik yang keluar daripada mulut kita tu lah yang menyebabkan kita masuk ke neraka. Yang kedua, tuan-tuan, yang menyebabkan perempuan banyak masuk neraka adalah disebabkan farash. Ini yang kita kena sedia maklum. Bukan saya yang madah. Allah dah tunjukkan kepada Nabi, tuan-tuan. Ustaz, perempuan banyak gigi daripada laki. Ya bukan dapat menjadi pertimbangan kita, tapi itu adalah hakikat. Jangan jadi bahagian perempuan yang banyak ke dalam neraka. Ini jelas, tuan-tuan. Lelaki perempuan tu, tuan-tuan, walaupun perempuan tu dikatakan oleh Allah yang menyebabkan banyak masuk ke neraka, tetapi perempuanlah, wanitalah yang Allah kata apa? Senang sekali nak masuk ke syurga. Dua igit benda yang kita polah. Yang pertama, taat kepada Allah. Yang kedua, taat kepada suami. Laki kita minta, oh nap, air lo nap, tu si, awak bang, nah air bang. Alhamdulillah, isteri yang solehah. Setiap gelas yang kita beri dengan laki kita orang, ya Allah, mun si silap saya, tuan-tuan, pahalanya seolah-olah kita berpuasa sunat selama setahun. Saya lupa sama ada puasa sunat ataupun solat sunat setahun. Ya Allah, tuan-tuan, segelas air kosong, tuan-tuan. Belum bagi kita orang kah teh ais. Tu si, oh nap, minta air nap. Orang tua tu ambil tu dalam teh ais tu besar-besar ugak-ugak si pada dengan ambil kaki ada. Ya Allah. Tedah dengan laki, tuan-tuan. Laki, tuan-tuan. Kadang-kadang laki balik rumah, oh yang ni tayang si digago bini, tuan-tuan. Ni bini nun gago dengan manok dekat belakang rumah. Sayang lagi dengan manok dekat belakang rumah. Dua hal dengan laki. Tuan-tuan kena faham, isteri nak dapat syurga senang, dua aja. Taat kepada Allah, taat kepada suami. Dua benda. Lelaki nak masuk syurga susah. Taat kepada Allah, taat kepada keluarga, tanggungjawab tu teh. Nya jaga isterinya, nya jaga anaknya, tanggungjawabnya semua tanggungjawab. Ya Allah, tuan-tuan, si mudah seorang lelaki nak masuk syurga. Tapi kebanyakannya isterilah yang si dapat menjaga. Ini yang kita kena sedia maklum. Jangan jadikan diri kita adalah tergolong dalam golongan yang Allah katakan itu, nauzubillah min zalik. Yang seterusnya, tuan-tuan, orang yang bersedekah dengan sembunyi-sembunyi. Orang yang bersedekah dengan sembunyi-sembunyi. So itulah, tuan-tuan, dalam kita hidup bersedekah tu, tuan-tuan, berilah walaupun sedikit yang kita miliki. Allah tidak melihat kepada kuantiti, tetapi Allah melihat kepada kualiti. Jangan samakan kedak WB, minta maaf lah kadang-kadang kita tu. Asal nak beri apa-apa aja, cek, minta reporter, ambil gambar, beri. Jangan, tuan-tuan, sebab kadang-kadang dalam hati tu si ikhlas. Dalam ayat ini sehingga mengatakan tangan kanan yang memberi, tangan kiri si tahu apa yang diberi oleh tangan kanan. Sebab iyalah, tuan-tuan, mun nak bersedekah jangan ditangga duit. Ambil aja, engkah tu si dihitung dok. Ni sikit tu. Warna biru dikeluar. Warna merah simpan. Ngak singgit jadi beri. Nak tu ya biasa kita polah, tuan-tuan. Jangan ditangga. Ambil duit sedekah. Sebab apa, tuan-tuan? Islam mengatakan, Nabi mengatakan, kita si akan miskin mun kita suka bersedekah. Ini yang kita nak maklum. Orang yang kedekut, tuan-tuan, orang si suka. Siapa suka orang kedekut? Si ada. Orang kaya macam ni pun, tuan-tuan, munnya kedekut, orang akan nunggahnya siapa? Haji bakhil. Haji bakhil ditunggah orang, tuan-tuan. Macam ni ulah haji bakhil. Haji bakhil, bila cikgu laki-laki datang, demam. Mun cikgu perempuan, mun cikgu moni datang, sihat. Bukan setakat sihat, tuan-tuan. Ya Allah, haji bakhil, tuan-tuan. Siap pegang tangan di cikgu muni.
Menurut pandangan saya, urat ini bertemu dengan urat ini, artinya Cikgu Murni nak kahwin dengan orang kaya. Orang kaya itu siapa, Tuan Haji? Nak dikatakan muda, tak muda juga. Nak dikatakan tua, tak tua juga. Bayar-bayar saya lah Cikgu Murni. Ya orang tua, terkenjar gila-gila. Dah lah kedekut, kenjar ya Allah. Jangan jadi tahap macam tu, tuan-tuan. Okay? Biarlah kita, tuan-tuan, bila kita mati kelak, benda yang baik kita mbak. Siapa ninggal dia? Haji tu, siapa Haji? Haji kenal aku. Yang dermawan dulu Biarlah kita meninggalkan nama baik daripada kita meninggalkan nama buruk. Harta kita tu, tuan-tuan, akan kita embak ke dalam kubur. Macam ni pun kita ngambil, macam ni pun kita ngumpul, kita akan ngembak dalam kubur. Harta yang banyak, kita pandai nak menjaga anak, menjaga isteri, inilah yang akan menyebabkan kerosakan yang lebih teruk. Sebab hartalah adik-beradik boleh berkelahi. Sebab hartalah kita banyak yang masuk ke neraka. Jelas, tuan-tuan. Nabi, tuan-tuan, murahnya hati Nabi, tuan-tuan, bila orang datang, seorang hamba Allah datang, tuan-tuan, ya Rasulullah, saya lapar ya Rasulullah, saya sudah sari suntuk, si makan ya Rasulullah. Nabi, tuan-tuan, yang dah tengah nak makan, tuan-tuan, dah nak makan, ya Allah, Nabi berhenti, si adik makan, beri dengan orang ya. Apa di peran Nabi lepas ya? Ambilnya batu 3 biji, ikatlah perut. Orang nanya, ya Rasulullah, kena kita ikat batu perut. Aku dah 3 hari si makan, Nabi madah. Sayangnya Nabi kepada kita, tuan-tuan, ya Allah, kita tu daripada aku mati, bagus kau mati dulu. Kita, tuan-tuan, jangan, tuan-tuan. Sebab apa, tuan-tuan? Sebesar kecil macam ni pun, tuan-tuan, kita bersedekah, bila mana kita niatkan kerana Allah, maka itu akan tetap dinilai oleh Allah. Akan memberi kehidupan mendapat ganjaran yang besar di sisi Allah. Ini yang kita kena buat, tuan-tuan. Sentiasa bersedekah. Sebab biarlah kita nanggal dalam tabung-tabung masjid, selalu dimadah nak bersedekah kerana Allah Ta'ala. Bukannya disebabkan bersedekah, disebabkan siapa-siapa. Jelas macam nak nyuruh berhenti je bunyi. Kejap alang-alang sikit. Dan dalam bersedekah, tuan-tuan, Ustaz, kami si mampu nak beri apa-apa, kami orang miskin. Ustaz, kami si mampu, Ustaz, kami sedar harta, kami tukang jaga aja. Tuan-tuan, bila dikatakan sedekah, bukannya kita bersedekah material semata-mata, barang semata-mata. Dengan senyuman kita tu punnya dikatakan sedekah, tuan-tuan. Murahkanlah senyuman. Jumpa dengan orang senyum. Kenal siapa ya senyum kita ya bang? Si kenal aku, senyum aja. Orang senyum-senyumlah. Si rugi, tuan-tuan. Kita nak beri senyuman. Lebih lagi kita bersedekah dengan memberi salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah, senyum. Pahala, tuan-tuan, kita bersedekah. Kita tu kena kita beri salam dengannya bang. Malas aku. 5 kali dah aku beri salam. Si pandai nak jawab. Tuan-tuan, jangan kita berburuk sangka entah-entah orang yang bisu. Tulik si dengar pekak. Nak dengar salam kita pun si dengar. Jangan kita berburuk sangka. Beri je salam dengan orang. Tapi jangan beri salam dalam jamban. Tuk dan jamban pun ketok-ketok, Assalamualaikum, cepat pergi kau. Ya Allah. Jangan, tuan-tuan. Beri salam dengan betul. Jumpa dengan orang, Assalamualaikum. Ustaz, si jawab salam saya, Ustaz, sihal. Mun orang yang si jawab salam kau, yang jawab salam kita adalah malaikat. Bila malaikat jawab salam, apa yang kita dapat? Rahmat Allah yang kita dapat. Ustaznya sengaja si jawab salam, apa yang dia dapat? Bila si jawab salam, yang akan jawab salam bagi pihaknya adalah iblis. Bila iblis jawab, apa yang dia dapat? Bala Allah yang dia dapat. Nah ya, yang kita takutkan, tuan-tuan. Beri salam. Nak beri salam betul-betul. Assalamualaikum. Assalamualaikum.
Ya Allah, Assalamualaikum. Mun orang beri madah Assalamualaikum, jangan jawab tuan-tuan. Berilah salam benar-benar. Kita sembahyang dapat beri salam benar-benar. Assalamualaikum warahmatullahi. Ada kita beri salam untuk sembahyang. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Saya ada. Beri benar-benar. Assalamualaikum Pak Haji. Assalamualaikum pengurusi. Assalamualaikum imam. Assalamualaikum ayah anda. Beri salam benar-benar. Waalaikumsalam warahmatullahi. Jawab. Lelah si lelah. Rugi si rugi. Si keluar pun duit kita tuan-tuan. Pahala yang kita dapat tuan-tuan, yang akan kita mbak ke dalam kubur kelak. Ini yang kita akan pastikan tuan-tuan. Ya. Yang terakhirnya tuan-tuan. Okay. Ya. Dan orang yang berzikir kepada Allah di tempat sepi sehingga berlinang air matanya. Ingat tuan-tuan, orang-orang yang berzikir, seperti mana yang saya madah kita orang tadi, Allah melihat kepada kualiti, Allah tidak melihat kepada kuantiti. Hari itu kita nangga tuan-tuan, banyak tempat tuan-tuan, banyak masjid, banyak surau tuan-tuan, bila bab zikir selepas solat, tasbih, wirid ke apa, ya Allah, bukan main laju. Bila bertakbir, ya Allah, bertasbih, subhanallah, subhanallah, bacalah elok-elok, subhanallah, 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 tu subhanallah, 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 alhamdulillah, alhamdulillah, ya Allah, akbar, kebar, minta maaf kepada. Itu adalah hakikat. Allah si melihat kepada bilangan, tetapi Allah melihat kepada kualiti. Allah si nangga berapa kali kita zikir si dah nangga, tapi Allah melihat kepada kualiti. Kita zikir benar-benar subhanallah, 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 lebih-lebih lagi benda yang dalam hati kita. Jangan sampai kita berzikir alhamdulillah, alhamdulillah, tapi dalam hati kita mikir apa? Ya Allah, rugi juga aku sedar Tuhan beri rezeki aku. Jangan mikir macam yang. Bersyukurlah dengan nikmat. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ya Allah, syukur, alhamdulillah. Walaupun aku si apa kaya, tapi aku bahagia. Allah si datangkan penyakit pada aku. Orang kaya sekalipun datangkan penyakit padanya. Dengar, kena faham. Ialah artinya kita samakan zikir kita tu perbuatan dengan niat kita, hati kita. Sebab ialah berzikir itu tadi. Bila kita berzikir tuan-tuan dengan hati kita, dengan kualiti, lebih-lebih lagi kita berzikir seorang-seorang diri tuan-tuan. Ya Allah tuan-tuan. Sebab ialah bila ketika berzikir tuan-tuan, kita jaga benar-benar zikir kita. Subhanallah seorang-seorang tuan-tuan, kadang-kadang akan berlinang air mata kita. Berlinang air mata waktu kita berzikir memang si akan dapat dibuat-buat. Okay? Si akan dapat dibuat-buat. Tetapi berlinang air mata ketika mana kita berzikir, kita mengingati Allah. Ya Allah, benda itu adalah yang semula jadi, datangnya daripada hati. Berlinangnya air mata kita kerana kesalahan kita, dosa kita yang lampau, Allah pastinya akan ampunkan dosa kita tersebut. Sebab ialah Allah pada apa? Bila mana kita berzikir subhanallah, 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 sikit-sikit baca nana, jangan buat laju-laju gila. Sebab seperti mana tadi, bila kita berzikir benar-benar, ya Allah, kita ingat kepada Allah, sentiasa ingat. Sebab ialah kita melihat tuan-tuan, orang yang hebatnya akan sentiasa berzikir bilanya berada waktu lapang. Bilanya jalan seorang-seorang, saya ada kelakar sampai-sampai dalam mulut, yang hitung tuan-tuan, yang hitung untuk zikirnya. Ya, yang kita kena sedia maklum, itulah yang kita cuba amalkan dalam kita menyuci hati kita yang kotor tuan-tuan. Bila kita dapat menyucikan hati kita yang kotor tu, insya-Allah tuan-tuan, sebab apa? Masuknya kita ke dalam api, ke dalam neraka, bukan disebabkan penyakit fizikal yang ada pada diri kita. Masuknya kita ke dalam api neraka disebabkan oleh penyakit yang datangnya daripada hati kita. Dengan kita berzikir, dengan kita mengingat kepada Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah tuan-tuan, hati kita akan bersih daripada segala kekotoran dosa yang pernah kita lakukan. Dan insya-Allah
dengan kita sentiasa melaksanakan taat kepada perintah Allah, melaksanakan apa yang disuruh oleh Allah, meninggalkan segala yang dilarang oleh Allah, insya-Allah tuan-tuan, kita akan mendapat ganjaran yang setimpalnya di akhirat kelak. Dan insya-Allah mudah-mudahan apa yang saya sampaikan pada malam tu, minta maaf, mungkin keras sikit, minta maaf ya. Bila saya anggap ustaz depan tu usah hati saya sebenarnya ya, lalu lain apa yang sepatutnya saya kelakar ya, sebabnya lebih hebat daripada saya rasa. Jadi saya minta ampun, minta maaf andai kata ada terkasar bahasa daripada saya. Semua itu datang daripada kelemahan saya. Saya sebagai anak dan kita orang bapa-bapa, ibu-ibu, sebagai teguran anak kepada ibu, kepada bapa. Mun rasa betul terima, mun rasa si betul buang jauh. Okay. Si salah kita sebagai kita bapa negur anak, anak negur bapa, si masalah. Okay. Sebab kita sama-sama menyayangi antara satu sama lain. Sebab biarlah antara tujuan kita datang situ, okay, yang bin dulu datang ke Matu tu adalah untuk menjalinkan hubungan ukhuwah kita. Yang bin Tulu sayang dengan orang Matu sayang orang bin Tulu, insya-Allah kita akan sama-sama masuk ke syurga Allah. Ni tahu jiran kita sebelah di syurga kelak, orang Matu dua hal. Orang bin Tulu dua hal. Ya yang kita mau. Yang kita takut kelak masuk neraka, orang bin Tulu juga sebelah aku, jangan. Ya yang kita si mau. Okey? Jangan macam ya. Sama-sama kita masuk syurga Allah dengan kita-kita yang berada di rumah Allah yang di luar juga. Okay, insya-Allah. Jadi aku qauli hadza, Allah insya-Allah kalau ada berkesempatan di masa yang lain kita akan bertemu juga. Dan sebelum saya mengakhiri majlis kita ini, sama-sama kita menandatangan bermohon doa, mengaminkan doa yang akan saya bacakan selepas ini. Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ila alihi wa ashabil kiramil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami, pada malam ini kami berkumpul di masjid-Mu yang indah ni ya Allah. Maka Engkau jadikanlah keindahannya lebih indah di syurga kami kelak nanti ya Allah. Ya Allah, di malam ini ya Allah kami memohon keampunan dosa besar kami dan dosa kecil-kecil kami ya Allah. Dosa yang sengaja atau tidak sengaja kami lakukan ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, Engkau berikanlah peluang kepada kami untuk kembali kepada agama-Mu ya Allah. Engkau lapangkanlah dada kami ya Allah. Engkau lapangkanlah dada pasangan hidup kami ya Allah. Engkau jadikanlah kebahagiaan dan kerahmatan dalam keluarga kami ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, di malam yang baik ini juga ya Allah, kami ingin mengadu kepada-Mu ya Allah, betapa ada di kalangan kami yang sedang menderita kesakitan di saat ini ya Allah. Maka Engkau jadikanlah dengan tadahan doa ini ya Allah menjadi penyembuh kepada penyakit yang dideritainya itu ya Allah. Ada di kalangan kami pada saat mendatangkan ini ya Allah sedang berantakan rumah tangga mereka ya Allah. Kami pohon kepada-Mu ya Allah, di saat kami berkumpul di dalam rumah-Mu ini ya Allah, Engkau turunkanlah kedamaian, kebahagiaan rumah tangga itu ya Allah. Damaikanlah kekeluargaan mereka itu ya Allah. Jadikanlah rumah tangga itu sakinah ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, ada di kalangan kami yang mendatangkan hari ini, malam ini ya Allah, sedang menunggu jodoh-jodoh yang baik ya Allah, sedang menunggu anak-anak dan zuriat yang soleh dan solehah ya Allah. Maka Engkau jadikanlah kebaikan doa ini ya Allah menjadi kebaikan kekeluargaan itu ya Allah. Engkau jadikanlah anak-anak dan zuriat yang soleh dan solehah ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami pohon kepada-Mu ya Allah apa yang pernah dipohon Nabi kami Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan jauhkanlah kami ya Allah daripada apa yang diminta dijauhi oleh Nabi kami Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Tuhan kami mengakui di kalangan kami ini ya Allah pernah melakukan dosa-dosa besar ya Allah dan dosa-dosa kecil ya Allah. Jadikanlah dosa-dosa itu dosa yang terakhir dalam hidup kami ya Allah. Kami tidak akan melakukan lagi dosa yang pernah kami lakukan itu ya Allah. Izinkanlah bibir kami kelak ya Allah menyebut la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah di akhir kehidupan kami kelak ya Allah. Engkau ampunkanlah dosa-dosa kami kelak ya Allah. Di saat dimandikan jenazah kami kelak ya Allah, Engkau gugurkanlah dosa kami dengan guguran air yang menenjis badan kami kelak ya Allah. Di saat mana kami pula dikapankan kelak ya Allah, Engkau putihkanlah amalan kami ya Allah lebih putih dari kain kapan yang membalut jasad kami itu kelak ya Allah.
Ya Allah, di saat mana kami mula disolatkan jenazah kami kelak, Ya Allah, Engkau pilihlah anak-anak kami ini, Ya Allah, yang akan mengimamkan solat jenazah kami kelak, Ya Allah, yang akan mengusung jenazah kami kelak, Ya Allah, yang akan membawa kami ke liang lahat kelak, Ya Allah. Di saat mana kuburan kami yang sunyi kelak, Ya Allah, jangan Engkau sunyikan daripada doa-doa anak yang soleh untuk kami, Ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, di mana malam pertama kami di alam barzah kelak, Ya Allah, jadikanlah kubur kami antara taman-taman syurga kelak, Ya Allah. Ketemukan kami dengan arwah ayah kami, Ya Allah, yang telah meninggal dunia sebelum daripada kami ini di Aliyin, Ya Allah. Saat sebegini, Ya Allah, kerinduan ini datang lagi, Ya Allah. Rindu saat kami bersama dengan jenazah ayah kami, Ya Allah. Rindu saat kami sujud di belakangnya, Ya Allah. Rindu saat kami berzikir dan mengalunkan zikir bersama dengannya, Ya Allah. Rindu saat tangannya menyuap ke bibir kami, Ya Allah. Rindu saat kami membesar di atas dokongannya, Ya Allah. Rindu saat-saat arwah ayah kami, Ya Allah, membelai dengan penuh kasih sayang, Ya Allah. Kerinduan itu datang lagi, Ya Allah. Rindu saat kami bersama dengannya, Ya Allah. Masih jelas dalam ingatan, Ya Allah, ayah kami membeli pakaian-pakaian yang cantik kepada kami, sedangkan dia hanya memakai pakaian yang lusuh, Ya Allah, semata-mata mahu melihat kami bahagia, Ya Allah. Sayangnya, Ya Allah, sayangnya, Ya Allah, sayangnya, Ya Allah, di saat kami mendatangan ini, Ya Allah, dia terbujur kaku di kuburan sana, Ya Allah. Maka Engkau jadikanlah kuburnya di antara taman-taman syurga, Ya Allah. Jangan Engkau jadikan kuburnya di antara kawah-kawah neraka, Ya Allah. Bantulah arwah kami, arwah ayah kami, Ya Allah, yang menghadap ke depan-Mu, yang membawa gunungan dosa, Ya Allah. Jadikanlah doa kami ini, Ya Allah, di antara doa anak-anak yang soleh, Ya Allah, agar diampun dosa arwah kami, arwah ayah kami kelak, Ya Allah. Bantulah dia, Ya Allah, kerana doa inilah yang diharapkan olehnya, Ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, bangkitkanlah kami di akhirat kelak, Ya Allah, bersama dengan para nabi dan para awliya as-salihin. Ya Allah, sewaktu melayang suratan amalan manusia kelak, Ya Allah, Engkau terimalah suratan amalan kami sebelah tangan kanan, Ya Allah. Jangan Engkau terima suratan amalan kami sebelah kiri, Ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, senangkanlah kami dengan titian sirat kelak, Ya Allah. Masukkanlah kami ke dalam syurga Firdaus-Mu, Ya Allah, bersama para nabi dan para awliya as-salihin, Ya Allah. Ya Allah, izinkan kami bersimpuh di sisi Nabi kami Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mencium jari jemarinya, Ya Allah, mengusap dahinya, Ya Allah, memeluk tubuhnya, Ya Allah, meletakkan kepala kami di ribaannya, Ya Allah, sambil melihat wajah-Mu di syurga kelak, Ya Allah. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami terhadap kedua ibu bapa kami, Ya Allah, khususnya dosa kami terhadap ibu kami, Ya Allah. Kami mengakui, Ya Allah, kami pernah mengguris hati ibu kami, Ya Allah. Kami pernah meninggikan suara kami, Ya Allah, di hadapan ibu kami, Ya Allah. Kami pernah menengking kata-kata ibu kami, Ya Allah. Kami melihat air mata mengalir lesu di pipinya, Ya Allah. Kami melihat ibu kami terdiam keluh, Ya Allah. Melihat tingkah laku kami, Ya Allah. Ibu kami, Ya Allah, di saat malam hari, Ya Allah, dia bangun dan sujud kepadamu, Ya Allah, bercerita tentang perilaku kami, Ya Allah. Ibu kami, Ya Allah, dalam kegelapan malam itu, Ya Allah, seringkali datang mencium pipi kami, Ya Allah, pipi kanan, pipi kiri kami, Ya Allah, dengan penuh kasih sayang, Ya Allah. Ibu kami, Ya Allah, berhutang keliling pinggang, Ya Allah, untuk membesarkan kami, Ya Allah. Ibu kami, Ya Allah, sanggup menahan lapar asalkan kami anak-anak kekenyangan, Ya Allah. Ibu kami, Ya Allah, saat mana kami demam, Ya Allah, ibu kami turut demam bersama dengan kami, Ya Allah. Ibu kami, Ya Allah, Engkau ampunilah dosa kami terhadap ibu kami, Ya Allah. Kerana dosa-dosa inikah, Ya Allah, yang menyebabkan anak-anak kami pula yang enggan mendengar kata-kata dan bicara kami, Ya Allah. Kerana dosa-dosa kami inikah, Ya Allah, yang menyebabkan kerasnya hati kami, Ya Allah. Kerana dosa-dosa kami inikah, Ya Allah, yang menyebabkan seringkali rumah tangga kami berantakan, Ya Allah. Kerana dosa-dosa kami inikah, Ya Allah, yang menyebabkan Engkau berpaling daripada rahmat-Mu untuk kami, Ya Allah. Kerana dosa-dosa kami inikah, Ya Allah. Kerana dosa-dosa kami inikah, Ya Allah. Kerana dosa-dosa kami inikah, Ya Allah. Ya Allah, seburuk manapun kami ini, Ya Allah, sekejam manapun kami ini, Ya Allah, sejahat manapun kami ini, Ya Allah, segunung manakah dosa-dosa kami yang pernah kami lakukan di dunia ini, Ya Allah, pandangkanlah kami dengan pandangan rahmat-Mu, Ya Allah.
pandangkanlah kami dengan pandangan rahmat-Mu ya Allah. Pandanglah kami dengan pandangan rahmat-Mu ya Allah. Kepada siapa kami mampu mengadu doa kami ini ya Allah, kecuali kepada-Mu ya Allah, yang maha mendengar segala rintihan hamba-Mu ini ya Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina ya Allah. Amin ya rabbal alamin. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, insya-Allah kita akan dapat berjumpa lagi dengan izin Allah. Mudah-mudahan kita masih lagi dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala nikmat usia, nikmat iman untuk kita sama-sama berkumpul di dalam rumah Allah ini. Dan akhir kalam, aqulu qawli hadza wa astaghfirullahi wa lakum wa lisa'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.